tengok jap. Sekejap je, sekejap je. Dia dah jadi snow woman lah. Jangan lari. Jatuh. Ha, tadi melambung. Boom. Ada lagi. Mama punya kasut tak boleh. Huh? Mama punya kasut tak boleh. Kau mana? Nak tengok, tak tahu, saya ambil video je. Tepi lah, janganlah. Tepi Nisa. Dah apa? Ha. Okey, dah. Dah jom. Dia gunting. Sejuk lava. What lava? Lava. Jom kita tengok. Jom kita tengok tu. Ah, kita tengok snowman sini Ola. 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 Tak ada bawah. Ah, tak ada bawah. Ayuh punya. Ah, ayuh punya. Okey. Hola. Hola. Ha. Hola. Mami dokong, mami dokong. Mana saya? Mami dokong. Oh, mana saya punya? Saya punya mana? Oh, kakak. Nada nada. Thank you.
boleh nak ni. Kereta. Lepas. Lepas jalan. Rafi. Sinilah. Sinilah. Tak apa. Okey. Tak apa. It's quite fast, but you can use your legs to brake. Okay. Yeah, just like that one. My sister-in-law there.